Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin dan para penonton sekalian, alhamdulillah kita berfikir tentang apa perkara yang patut kita buat. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi dan hadis ini dikeluarkan oleh Imam Nawawi dalam Hadis 40, min husni Islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih ya di antara tanda seorang Islam yang baik itu dia meninggalkan perkara yang tidak berfaedah baginya. Hari ini kalau kita lihat masa yang Allah anugerahkan kepada kita banyak. Setiap orang diperuntukkan masa 24 jam tak kurang. Tak ada orang kata saya tak cukup masa. Saya tak ada masa. Macam mana saya tak ada masa? Semua orang diberi masa yang cukup iaitu 24 jam. Tak kurang dan juga tidak lebih. Tetapi setiap orang pandai menggunakan masanya, pandai mengatur jadual kehidupannya, insya Allah. Daripada pagi kita akan dapat salat berjamaah, kita akan dapat zikir pada waktu pagi dan kita akan dapat melakukan kerja-kerja yang dapat kita buat, kerja-kerja resmi di pejabat, di kilang, di ladang, di mana saja kita berada. Dan insya Allah kita juga dapat memberi khidmat masyarakat kepada orang-orang yang memerlukan. Semua tu kalau dia ia diatur dengan cara yang baik. Tetapi apabila masa itu tidak diatur dengan baik, maka kita akan kehilangan masa keberkatan masa itu habis sehingga 24 jam berlalu daripada semalam sampai hari ini bila kita semak balik kita tak jumpa dalam file kita solat berjamaah pun tak cukup lima baca Quran pun tak tak ada, ada berapa muka surat zikir waktu pagi pun miss zikir petang pun mungkin terlepas dan lain-lain lagi kebajikan kita tak dapat melakukan maka kita mengatakan kitalah manusia yang kerugian dalam hadis ini para ulama juga telah mengambil istinbat daripada hadis ini di antaranya kata-kata ma'ruf Al-Karkhi rahimahullah ta'ala yang dinukir oleh Imam An-Nawawi. Beliau mengatakan, sesiapa yang menyibukkan dirinya, man manishtagalab bima la ya'ni. Dia sibuk dengan benda-benda yang tak ada kena mengena dengan dia ataupun yang tidak memberi pulangan faedah kepada dia. Fatahu. Ma ya'ni, maka dia akan kehilangan perkara yang patut dia buat. Hari ini kadang-kadang kita banyak mengikuti perkembangan semasa. Baca surat khabar, baca berita, baca tu baca ni yang sepatut kita baca betul-betul kita tertinggal. Sibuk dengan buat kerja-kerja yang yang memang tidak berfaedah, akhir sekali kerja yang patut difaedahkan dia tak dapat dibuat. Lebih-lebih lagi sekarang ni. Kita masuk campur dalam perkara-perkara yang tidak sepatut kita masuk campur. Contohnya dalam medan kehidupan hari ini kita kadang-kadang suka share benda-benda yang kita tak tahu. Sama ada dalam bidang agama, sama ada dalam bidang politik, sama ada dalam bidang perkembangan antarabangsa, kita tak tahu. Apa orang buat, kita ikut belakang. Seorang yang dibuat seorang je membuat tuduhan, yang lain pakat share. Tak tahu betul tak betul, benar ke tidak. Kita mengatakan ini adalah antara perbuatan yang tidak baik kalaulah masa yang kita gunakan untuk menghentang orang itu orang ni untuk memfitnah orang tua orang ni masa yang sama juga kita menjelaskan perkara yang benar itu lebih berfaedah kepada ummah lebih berfaedah kepada diri kita daripada kita bertanggungjawab di hadapan Allah Azza wa Jalla di akhirat nanti paling kurang orang yang menyibuk dengan perkara-perkara yang tidak berfaedah paling kurang kita kehilangan masa yang sepatut kita isi dengan perkara baik itu kalau kita buat benda yang mubah yang kedua kalau kita masuk campur dalam perkara yang boleh menimbulkan masalah maka kita telah menghuru-harakan masak, suasana apalagi kalau yang benda yang kita campur tangan tadi perkara yang terlibat dengan dosa mengumpat mengeji maka di atas dunia kita akan bertanggungjawab dengan apa yang kita buat di akhirat nanti kita akan pergi kepada al-muflis orang-orang muflis, orang -orang muflis iaitu orang yang banyak melakukan ibadat kepada Allah azza wajalla tapi mereka juga banyak melakukan penderhakaan mencaba mencabur hak kehormatan diri seorang hamba Allah maka ini juga satu perkara yang berat para penonton sekalian kita kena ingat hakul muslim hak diri seorang muslim itu besar kalau kita mencabur dia kalau kita mengkhianati dia kalau kita buat zalim pada dia kita buat tuduhan kepada dia kita ambil apa sajalah posta-posta di dengan tulisan-tulisan yang boleh menimbulkan persepsi buruk setiap apa yang kita buat itu termasuk dalam perkara yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Azza wa Jalla. Dalam sebuah hadis yang panjang tentang nabi kita dibawa berjalan oleh malaikat, salah satu daripada orang yang nabi tengok iaitu orang yang dicocok uh, muluk dia dengan besi dan keluar di belakang, setelah nabi tanya, nabi uh, malaikat beritahu orang ini telah membuat pembohongan yang sampai kepada pelusuk dunia. Hari ini kepincangan yang kita buat Suatu tuduhan yang kita lemparkan. Andainya kita share di media sosial yang ada hari ini, bermakna dalam masa beberapa saat, mungkin tak sampai seminit, seluruh dunia orang tengok. Dan kita akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Azza wa Jalla. Maka para penonton sekalian, ambillah masa ini. Siapa dia sibuk dengan perkara yang tidak berfaedah, maka kita akan kehilangan sepatutnya perkara yang berfaedah yang patut kita buat. Jadi, masing-masing menjaga diri, keadaan dunia semakin tidak terkawal, maka kitalah kawal diri kita. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan kita diampunkan oleh Allah. Mudah-mudahan kita selamat di dunia dan selamat di akhirat. insya Allah. Kerja yang paling mudah atas dunia ini, nak fitnah kepada orang, iaitulah ambil gambar, pangka, tulis di Facebook tuduhan, kamu dilepas begitu saja. Kita ingat, walaupun kita tidur, perkara itu berjalan. Walaupun kita mati, fitnah itu tetap berjalan. Maka kerana itulah kata di para ulama, manusia yang yang bahagia, tuannya mati, kebaikannya tak mati. Manusia yang celaka, tuannya mati, kejahatan yang disebarkan. Kejahatan yang dibuat, tuduhan fitnah yang dihamburkan itu berterusan bermakna dia bertanggungjawab walaupun dia berada dalam lubang kuburnya. Walaiyazubillah. Jadi sama-sama lah kita kawal diri kita, mudah-mudahan kita selamat menjadi orang Islam yang terbaik insyaAllah. Sekian, aku lukau lihaza. Wassalamualaikum ورحمه الله وبركاته